Dalam hari itu, Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin berkata Malaysia kini sudah sepenuhnya berdepan gelombang Omicron. Masih terdapat sejuta warga emas yang berisiko tinggi kepada jangkitan belum menerima suntikan dos penggalak. Golongan ini diminta segera berbuat demikian. Dos penggalak terbukti berupaya memberi perlindungan lebih baik daripada gejala serius yang boleh menyebabkan kemasukan ke hospital dan ICU. Setakat semalam, jumlah pemberian dos penggalak telah mencecah 12.31 juta atau 37.7%.